10 okey. Itu yang percik eh. RM6. Ha? Macam tulisan Thailand eh. Kita boleh sambung ke slot kedua, slot kedua. Ramai. Oh. Eh, dia mengikut ah. Mengikut mana? Belanja eh. Okey. Di Chorus. Oi, tadi kat mana? Ada hide eh? Ada hide eh? Macam handsome ni. Ini semua student-student luar negeri eh. Negeri bawa balik eh. Betul eh. Di Chorus, di Chorus eh, di Chorus. Okey. Di Chorus punya ni. Oh, cecah dia, panja, perasa dia. Oh, ini beli dengan apa ni sekali ah pilih. Handsome ni, di Chorus. Ini student luar negeri semua ni eh. US, Perancis, Jerman eh. Pia, SSL ni. Nak ke sini hujan ah. Si hujan je. Cuaca. Baik, baik bang, baik. Semoga cuaca yang baik eh. Insya-Allah. Semoga mendapat rezeki. Ya, rezeki sama-sama. Ah, check kat kita tu. Popia. Okey bang. Mini martabak. Oh, belum bakar lagi eh. Uncle Bob. Kau ringgit lah tu bang? 10. Okey. Sosis 5. Itu yang? Sosis apa? RM5. Sosis 5. Satu RM5? Ayam 10. Ayam 10. Okey bos. Berapa? Ayam percik eh. RM1 bang satu? Satu. Satu RM1? RM4. Oh, RM4. Ambil video, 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 video. Ini kulit eh? Ah, kulit ayam. Kulit ayam. Rangka ayam eh. Masak lagi. Oh, baru masak eh? Ah, baru masak. Okey. Yang ni berapa ringgit bang? RM6. RM6. Mekawa yang sahabat-sahabat kita buat ada di Pasar Malam Jalan Bali. Bandar Baru Udah, Johor Baru. Pasal malam setiap hari Jumaat. Selamat dapat konsumsikan, like, subscribe dan share. Okay, jom. Ikan, oh bang, RM10 eh? RM10. Pisang. Pisang apa bang? Oh, berapa hari ya? 1 kilo RM3. Air balang, air balang, air kelapa muda. Semoga cuaca baik eh. Ini tulisan macam tulisan Thailand eh. Eh, dah berada Thailand eh? Yang ni bukan? Yang ni? Boleh perak tak? Tak. Memang kat sini ke? Oh, kat rumah. Kita fikir apa ingat?
Mid Celup, Bivisi Pantai Timur, Kelantan. Oh, ni depan rumah saya ada jual. Mid Celup, Mid Celup. Ni harga dia. RM7.76. Ini Maggi lain lah. Mid Celup. Kelantan, mari. Oh, mau dapat ilmu daripada sana. Bagus-bagus. Mid Celup, Mid Celup. Tak boleh minta orang ambil gambar. Ah, betul tak? Rojak. Oh, ni buah cermai. Cermai. Jambu madu. Ulan ayam stik. Ayam goreng Nabila. Ayam percik. Ayam percik dia? Ayam kentang-kentang spring. Kentang spring. Kopi apa yo? Kopi apa saya? RM3. RM3 ya. Kentang spring. Panas-panas. Sabak padu. Ayam daging RM5. Memang RM5. Padu. Okey, nombor telefon boleh hubungi. Kak eh. Panggil, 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 panggil. RM5. Harga mampu beli kan? Okey kak, okey kak. Sahabat-sahabat berada di Pasar Malam Jalan Bali Bandar Baru dah. Sahabat-sahabat, suka-sukan, like, subscribe dan share. Cuaca mendung eh, cuaca mendung. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.